Kalau semualah mampu hamno mati hamno yang sebut kata ni. Hentikan. Hentikan ketegangan. Sekarang dia nak balik pada raun-raun 355. Nak kuat 355 kena pas. Kena pas. Dengan sebab itu bagi Terengganu, bagi Kelantan, bagi Kedah, bagi Perak, bagi Selangor, biar PAH memimpin. Negeri lain amno nak lagi biar kedia. Biar kedia. Nah, kalau boleh nak telah habis. Nak telah habis. Tapi mulu kita luar mana nak telah habis. Kita kena ukur dengan saiz kita sendiri. Ha? Kita memerlukan satu kerjasama untuk mengekalkan kuasa politik itu. Ini sangat penting. Kita kena sedar. Ini budaya politik matang dan sejahtera yang kita lakukan pada hari ini. Saya tak pernah buat kenyataan itu. Tak pernah buat kenyataan itu. Ha? Benda yang akan datang kita tak tahu. 10 negeri ke 1 negeri ke 3 negeri. Itu keputusan pilihan raya. Kita tak boleh buat keputusan belum pilihan raya. Ya. Yeah.